duduk lah. Duduk sana, duduk sana, duduk sana. Duduk sana, sana. Sit down, sit down. Don't disturb, don't disturb. Shak. Duduk. Shaki, ya Allah, ya Tuhan ku dia ni. Sit down. Sit down here. Shaki, sit down here. Sit down. Sit. Shaki, come here. Shaki, come here. Batang buruk. Janganlah kotor ke anak kena vacuum lagi. Sebab tu orang tak nak bagi keluar, kau tu mengibuk.